Hook kat sini. Yang anda buat tadi. Apa ni? Dia ambil masaf kan? Musaf eh? Kita mengajarkan kesyukuran kepada Allah dapat kita berkumpul pada malam yang bahagia ini. Kita berada pada malam Isra dan Mi'raj 27 Hijriah. Dan alhamdulillah dapat kita berkumpul di rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan insya-Allah kita sebelum memulakan ceramah kita pada hari ini yang akan disampaikan oleh Ustaz Muhammad Abdul Fattah. Beliau akan menceritakan sedikit sebanyak tentang peristiwa Isra dan Mi'raj dan begitu juga beberapa pengajaran yang kita dapat meraih daripada peristiwa itu. Tapi sebelum kita memulakan ceramah kita pada malam ini, kita ingin menjemput Al-Fadhil Ustaz Jalil untuk membaca Al-Quran Al-Karim agar sama-sama insya-Allah kita mendapatkan faedah daripada Al-Quran sebagai pembukaan sebelum kita memulakan majlis kita. Al-Fadhil insya-Allah. Ya. Kita nak surah Isra ni. Boleh. Boleh. Ya. Boleh lah, boleh. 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 Dah. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل. وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا
ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا صدق الله العظيم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yang saya muliakan dan yang saya hormati para jamaah muslimin muslimat rahimakumullah, dan saya tidak dapat sebutkan satu persatu kerana saya mengurangkan rasa ta'zim saya kepada setiap para jamaah yang rahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita telah membuka majlis kita pada hari ini, majlis berbarakah, majlis yang dinamakan Isra al-Mi'raj. Salah satu majlis, salah satu dalam malam di mana Allah Subhanahu wa taala merakamkan peristiwa dalam Al-Quranul Karim. Dan alhamdulillah, ustaz kita Al-Fadhil Ustaz Jalil telah membacakan sepotong atau beberapa potong daripada surah Al-Isra yang diberikan nama Isra, perjalanan di malam, iaitu peristiwa Nabi SAW berjalan daripada peristiwa Makkah hingga kepada Aqsa, di mana tempat ujung, paling ujung atau pucuk, iaitu Masjid Al-Aqsa. Barakna hawlahu, di mana sekelilingnya diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan ayat-ayat Allah SWT, tanda-tanda kekuasaannya Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat rahmati Allah Subhanahu wa taala, Isra al-Mi'raj ni penuh dengan rahsia. Ada macam-macam rahsia dalam peristiwa Isra al-Mi'raj ni. Kalau kita nak kajikannya, kita sahaja dapat Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Dalam rahsia-rahsia yang kita mempelajari insya-Allah pada hari ini, insya-Allah kita akan mempelajari cerita dan pelajaran ini boleh masuk dalam fikiran kita sebagai manusiawi. Kita berfikir dan kita merangkapkannya dalam benak fikiran kita. Tetapi apa yang lebih lagi yang kita patut ambil daripada malam ini adalah pengisian dalam diri kita. Bagaimana cerita ini dapat merubahkan ahwal kita, dapat merubahkan akhlak kita, dapat menaikkan kita punya kerohanian kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab perjalanan ini adalah bukan perjalanan yang zahir sahaja, tapi perjalanan yang zahir dan batin. Jadi berangkatnya kita, solatnya kita itu zahir sahaja atau zahir dengan batin. Bagian kita pada masjid pada hari ini zahir sahaja atau zahir dan batin kita berangkat. Jadi kita menanyakan kepada diri kita, harusnya setiap ibadah itu, kalau kita dulu kuliah bersuhurnya Ustaz Anwar Husin, beliau menerangkan mengenai dalam kitab Ihya Ulumuddin, Imam Ghazali mengatakan setiap ibadah itu harus bersamaan dengan kita punya pendalaman kita secara kita batin. Zahir itu harus bersama dengan batin. Kalau salat, kalau rukun salat kita tapi hadir, hati kita tidak hadir, maka salat kita di sisi manusia kita nampak dia salat, tapi di sisi Allah Subhanahu wa taala zahir saja, tidak merasakan ada makna.
dalam kita perwatakan kita atau akhlak kita ada akhlak yang zahir, ada juga akhlak yang batin. Dan dalam peristiwa ini Isra dan Mi'raj ini ada banyak rahsia-rahsia terkandung. InsyaAllah kita mengkajikannya. Semoga pelajaran yang kita pelajari pada hari ini dapat memberi manfaat kepada rohaniyah kita, insyaAllah ta'ala. Minna rabbal alamin. Hadirin hadirat rahmati Allah subhanahu wa ta'ala, peristiwa Isra dan Mi'raj ini adalah peristiwanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bermanjir kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Peristiwa manjir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa seseorang itu kalau bermanja sebab diuji. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diuji oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ujiannya tidak seperti kita. Ujian kita ni di mesin lah. Di mesin kita punya ujian. Tapi ujian yang para rasul itu, ujiannya adalah juga besar. Kita ini lihat Instagram kita ada followers ada 100. Lihat Facebook itu Masya Allah friends ada 300 friends. Para rasul ada yang wafat tanpa mempunyai apa-apa umat, tanpa mempunyai apa-apa followers. Ujian yang mereka berdakwah kepada Allah untuk perjalanan yang Allah subhanahu wa ta'ala, tapi meninggal dalam keadaan tidak ada pengikut. Jadi ini ujian para anbiya, ujian para rasul. Jadi ujian baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu apabila beliau dibaikot oleh orang-orang Makkah pada tahun ke-8 daripada tahun kerasulannya, iaitu dalam lingkungan umur beliau 48 tahun. Beliau dibaikot oleh penduduk-penduduk Makkah. Baikotnya mereka, you are not allowed to get married to any people from Makkah. The people of Makkah, you are not allowed to do buying or selling from the Muslims or to the Muslims. Kata tidak boleh jual beli kepada orang Islam. Orang Islam tidak boleh menghakimi, tidak boleh ada interaksi dengan orang Islam. Sehingga kan sesiapa yang menampak orang Islam harus membunuh mereka. Mana orang Islam sembunyi? Bawah Simon. Sembunyi di mana? Di gunung-gunung. Sembunyi di gunung-gunung. Siapa yang menghantarkan makanan? Istrinya menghantarkan makanan. Isteri kesayangan Nabi SAW mencari di perjalanan, mana suami aku, hantarkan, kirimkan makanan. Dibaikot. Jangan kau lagi orang Islam. Apa hati baginda sallallahu alaihi wasallam? Remuk, sedih, tetapi tetap menjalani perjalanan yang ujiannya ini. Sebab Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Quran Karim, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Subhanahu wa taala akan menguji seseorang itu kecuali itu boleh berhadapan dengan ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ditimpa dengan berita yang sedih, iaitu kewafatan yang kedua-dua orang kesayangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu pakciknya Abu Thalib. Beberapa hari kewafatannya isteri baginda sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatina Khadijatul Kubra, iaitu tulang belakang yang backbone of Prophet sallallahu alaihi wasallam in his da'wah from his early days. Where Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha, when she was on her bed, when she was sick, she said to Prophet sallallahu alaihi wasallam, if there is a need for you to visit Abu Thalib, your uncle,
Jadi dakwah yang kedua yang biji, wahai suamiku yang tersayang, pergilah keluar ziarah pakcikmu Abu Talib. Sehingga Rasulullah SAW ingin apa? Sehingga dapat mendengar Abu Talib mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itulah ingin sangat isteri memahami the wife knows. That my husband really would like to, the uncle, to see these two lines and become a Muslim. So the wife understands how the state of the husband go, walaupun dalam keadaan sakit. Sehingga Sayyidatina Khadijah radhiyallahu anha maqam yang tinggi, Allah Subhanahu wa taala menyampaikan salam melalui malaikat Jibril alaihissalam kepada Rasul, kepada Sayyidatina Khadijah Kubra. Maqam yang tinggi. Perempuan mana, wanita yang mana mendapatkan salam daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu maqamnya Sayyidatina isteri, maqamnya seseorang isteri yang menjadi tulang belakangnya kepada suaminya. Bukan menggadaikan, tapi bukan mengorbankan, tapi memberikan satu hartanya kesemuanya dalam perjalanan di baginda sallallahu alaihi wasallam untuk berdakwah untuk Allah Subhanahu wa taala. Bukan pengorbanan, tapi satu perjuangan. Sebab dia kata ni investment ni, dia punya akhirah ni, dia punya reward, dia punya lots of reward. Earning dekat akhirat. Dalam perjalanan di baginda sallallahu alaihi wasallam sedih. Pergi wafatnya istrinya, wafatnya pakciknya. Kemudian datangnya perintah untuk beliau berdakwah. Dah tak boleh masuk Makkah, berdakwah kepada orang-orang Taif. Perjalanan Taif berapa jauh pada jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat perjalanan yang Taif itu lebih kurang, siapa yang baru berangkat 100 km juga. Pusing-pusing dalam 100 km jalanan nak pergi Taif. Jalan kaki pada jemaah. Rasulullah SAW berjalan kaki. Bengkak kakinya, sakitnya kakinya tidak tercerita dalam sirah, tidak tercerita dalam terperinci, tapi peristiwanya dirakamkan. Apabila beliau memberikan dakwah untuk beberapa hari di Taif, apabila Rasulullah SAW memberikan dakwah di Taif beberapa hari, orang-orang Taif tidak mahu menerima dakwah baginda sallallahu alaihi wasallam. Anak-anak kecil ambil batu campak dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambil najis campak dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cakap, pergilah engkau, kita tak mahu menerima dakwah engkau, tidak mahu mendengar kata-katamu. Setelah semua yang apa yang Rasulullah SAW telah melalui, anak kecil campak, anak kecil melakukan sesuatu itu, sedih. Kalau orang dewasa kalau cakap kita kata tak ambil hati. Tapi kalau budak kecil cakap ni, alamak, sedih dengan hati kita. Sedih ni. Itu sedih-sedih yang boleh senyum di muka, tapi dalaman kita merasa yang sedih. Bila kalau anak-anak kita sendiri yang melakukan sesuatu, kita sedih, tapi senyum di muka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang pada malaikat pada jemaah. Datang malaikat gunung Medan, datang pada Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, kalau kau nak kita angkatkan gunung ini ya Rasulullah, dan menghancurkan mereka, melipihkan mereka, macam apa ni kuih apa kita? Kuih lipih tu, lipihkan mereka. Nescaya kami akan melakukan ya Rasulullah, hanya kau katakan go. Rasulullah rahmatan lil alamin pada jemaah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Rahmat Rasulullah apa yang dikatakan? Semoga-moga nanti di dalam tulang sulbinya mereka ada orang-orang mukmin menjadi orang Islam. Dalam tidak melihat kepada apa yang lahir di depannya, tapi melihat kepada apa yang lebih besar nanti, kemenangan yang lebih besar lagi.
Mungkin zahir sekarang ini sakit, pedih, tapi apa gunanya lebih besar nanti. Apabila Rasulullah SAW menyebutkan bulan balik kepada arah Makkah, gerakan ke dalam surah Jin, Jin turun kepada Rasulullah SAW dan mengatakan kepada Rasulullah SAW, apa yang kau bacakan itu sungguh kami terpekun dengan kata-kata itu, iaitu Al-Quran Al-Karim. Orang-orang Taif tak dengar, tapi Jin dengar. Jin masuk Islam. Jin terima dakwah Rasulullah SAW. Taif tak terima dakwah Rasulullah SAW. Jin terima dakwah. Alhamdulillah pada hari ini orang-orang Taif 100% semua yang orang Islam. Sehingga kan kalau kita jamaah yang Singapura kalau pergi Makkah, salah satu tempat yang mereka akan ziarah adalah Taif, dan ada masjid di situ. Itu adalah peristiwanya apabila sebelum Isra dan Mi'raj berlaku. Sedihnya baginda sallallahu alaihi wasallam dimanjakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dijemput naik bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebelum dijemput diberikan satu preparation. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, melalui melintasi perjalanan ini, perjalanan yang kita tidak boleh termasuk dalam akal kita, benak fikiran kita, satu mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam, harus engkau melalui operation dahulu ya Rasulullah. Malaikat Jibril alaihissalam turun, Malaikat Mikail alaihissalam pun turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di mana? Di kota Makkah dalam Hijr Ismail. Kalau kita tahu Hijr Ismail itu adalah the semicircle yang kita lihat. Hijr Ismail yang atas kan ada pancaran, ada pancaran air yang jatuh betul kan? Kalau orang minta doa, itu adalah salah jemaah, itu adalah Kaabah. Jadi siapa yang tahu kita shortcut masuk pintu sini, keluar pintu sana, tak dapat. Tak dapat tahu ke tak dapat, tak boleh shortcut. Nak kena melintasi keliling tu. Keliling nak kena pergi seri-seri, nak kena keliling. Rasulullah SAW berada di situ, datang Malaikat Jibril alaihissalam dan Mikail alaihissalam melakukan pembedahan ke atas dari baginda sallallahu alaihi wasallam daripada tekak. From the throat all the way to the belly, dikeluarkan hati baginda sallallahu alaihi wasallam tanpa darah, tak ada darah. Dibersihkan hati baginda sallallahu alaihi wasallam. Preparation. Kalau tak prepare tak boleh, kita nak kena siap sedia. Perjalanan ini bukan perjalanan bukan perjalanan lahir. Perjalanan begitu penuh dengan mukjizat. Dibersihkan dengan satu kali. Minta lagi Jibril alaihissalam, minta lagi kain panas, minta lagi air zam-zamnya, cuci lagi basuh lagi zam-zamnya, membersihkan hati kita. Zaman rahmat Allah Subhanahu wa taala, kalau kita nak membersihkan hati kita tak cukup dengan satu kali. Dia bersih. Tiap hari kita nak bersihkan hati kita. Tiap salat itu membersihkan hati kita. Qad aflaha man zakkaha. Dan telah berjayalah mereka yang membersihkan dan menyucikan hati mereka seminggu sekali untuk permulaan. InsyaAllah kita pergi ke masjid Khalid, kita sucikan hati kita, datang pada malam Jumaat lepas solat Isya, duduk kelas dengan Ustaz Jalil, baca Al-Quran Al-Karim, dan kita membersihkan hati kita lah seminggu sekali. Kemudian 2 minggu sekali cari masjid lain, di mana lagi ada Ustaz Jalil lagi, ada kelas lain lagi, pergi cari untuk membersihkan hati kita. Sebaik-baik membersihkan hati dan fikir adalah membaca Al-Quran. Dan membaca Al-Quran. Sebaik-baik fikir, mukjizat paling besar Nabi SAW. Kita ceritakan tentang Isra dan Mi'raj, mukjizat paling besar Nabi SAW, Al-Quran Al-Karim. Di manakah Al-Quran Al-Karim di rumah kita para jemaah? Di manakah
Al-Quran Karim di rumah kita berjamaah? Di manakah posisinya Al-Quran Karim dalam hati kita berjamaah? Baca kita, kalau baca dekat Facebook boleh baca berjam-jam. Kalau baca dekat apa ni, social media boleh baca berjam. Boleh baca Al-Quran Karim, Fatihah, surah Al-Ikhlas. Fatihah, surah Al-Ikhlas. Faham tak surah Al-Ikhlasnya? Faham tak surah Al-Fatihah? Pelan-pelan mulakan dengan kita membacanya, dan kemudian kita memahaminya, dan kemudian kita mengamalkannya, kemudian kita menyampaikannya, dan kemudian dia akan jadi manifestasi dalam diri kita. Sehingga kan kita berjalan itu dan kita bermuamalah itu, bermuamalah dengan Al-Quran Al-Karim. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam telah melalui satu operasi dan kemudian ditutupkan dengan satu tutupannya dinamakan the seal of the prophet. Setiap prophet itu ada the seal of the prophet. Ditutupkan di belakang kakinya. Kemudian diisikan dengan wisdom dan knowledge, dan itu semua kita. Kemudian datang dari satu binatang yang besarnya tak sebesar kuda dan kecilnya tak sekecil kedai. Gambaran ni macam mana? Ini boleh keret ni, ini kuda boleh keret. Datangnya yang diberikan nama Burak. Burak diberikan nama Burak. Sehingga kan Rasulullah SAW ingin menunggang Burak. Apa yang dilakukan oleh Burak? Nakal. Burak apa dia? Gelisah dia main-main. Jibril AS memegang Burak. Ya Allah, tiada sesiapa pun yang lebih mulia yang akan menaik kau kecuali Nabi Muhammad SAW yang ada di hadapan dengan kau. Lalu Burak malu, lalu Burak rasa takut, sehingga kan dalam riwayat diberitahu Burak berpeluh. Kalau kuda kalau dapat, kalau lepas lalui satu latihan, kuda dia pergi dialog atau dia pergi jalan-jalan sana sini, dia akan berpeluh. Kuda itu berpeluh dia. Tapi berpeluh hanya Burak ni bukan sebab perjalanan. Burak nervous, takut. Dia takut, dia diam. Dia jadi amat, dia jadi amat kuda dia. Nombang Rasulullah SAW atas badannya Burak, yang kemudian sebelah kanannya ini diiringi oleh malaikat Jibril AS, dan sebelah kirinya diiringi oleh malaikat Mikail AS sepanjang perjalanan sampai ke Masjidil Aqsa, di mana dikatakan dalam riwayat malaikat Jibril AS memegang tali kuda, tali Burak, dan malaikat Mikail AS memegang saddle dan tempat duduknya Nabi SAW. Dalam perjalanan yang sungguh penuh dengan rahsia ini, bermacam-macam yang berlaku dalam perjalanan ini. Rasulullah SAW berhenti di kota Madinah. Kemudian berhenti di kota Madinah, malaikat Jibril AS disuruh oleh Rasulullah SAW, turunlah ke wahai Muhammad dan lakukanlah 2 rakaat di sini. Kemudian Rasulullah SAW melakukan kedua rakaatnya. Kemudian Rasulullah SAW naik menunggang sekali lagi kuda Burak itu. Kemudian Rasulullah SAW menanya kepada Jibril AS, ya Jibril, di mana kita berada ini? Ya Muhammad SAW, inilah tempat nanti kau akan hijrah kepada. Ini kota hijrahmu, yaitu Madinah. Kemudian Rasulullah SAW melanjutkan perjalanan beliau. Kemudian beliau berhenti di mana? Di gunung Senai. Waktu Zaitun, waktu di Sina. Waktu di sini dalam Al-Quran. Tapi kalau kita bahasa syair, Tur Sina, Mount Sinai. Di mana tempatnya? Di ujung mana? Mesir. Jauh perjalanan itu kalau daripada Kairo itu, kalau nak berangkat masuk ke Mount Sinai, jauh perjalanannya. Mungkin makan 1 malam sampai pagi baru sampai. Di situlah
Nabi Musa alaihissalam naik ke atas gunung dan meminta Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, aku ingin melihatmu ya Allah. Di gunung itulah dan Allah Subhanahu wa taala mengatakan, kalau kau ingin melihat aku, lihat kau kepada gunung yang diturunkan cahaya langsung pingsan dengan Nabi Musa alaihissalam. Langsung Nabi Musa alaihissalam berbangun dan mengatakan, bagaimana aku hendak melihatmu ya Allah, sedangkan cahaya pun aku tak boleh. Aku tak boleh lihat, pingsan aku. Lihat cahaya Allah, pingsan dengan Nabi Musa alaihissalam. Berhenti di situ melakukan 2 rakaat, kemudian naik menunggang Burak sekali lagi, dan kemudian meneruskan perjalanannya berhenti di Baitul Laham. Kalau sekarang itu kita kenal sebagai Bethlehem. Jewish quarter, inside the Jewish quarter. Bethlehem lebih kurang dalam 10 km ke Masjidil Aqsa. Tak jauh para jemaah. Tapi disuruh Rasulullah SAW turun, lakukan 2 rakaat di sini, kemudian naik sekali lagi ke atas Burak. Ya Rasulullah menanya kepada Jibril alaihissalam, ya Jibril, di sini ada apa wahai Jibril? Kata, di sini dah putranya Nabi Isa alaihissalam beranak. Lahirnya Nabi Isa alaihissalatu wassalam. Itu yang kita kena mengetahui di Bethlehem Wusta. Kita tidak mengetahui di which street it is or where exactly the location is, we do not know. But we only know it is at Baitul Laham. Bethlehem, Baitul Laham, nama Arabnya Baitul Laham. Rumahnya daging. Itu di situ mungkin jual apa? Daging-daging dulu, orang dagang-dagang orang gila banyak di situ. Mendapatkan dunia sanad itu. Allah, Baitul Laham itu. Dari nama kedai awak Baitul Laham dari diri. Alhamdulillah. Kemudian naik langsung terus perjalanan Sallallahu Alaihi Wasallam hingga sampai ke Masjidil Aqsa. Ada banyak di peristiwa-peristiwa ini, tak semua ni saya ceritakan. Kemudian sampai kepada Masjidil Aqsa, Rasulullah SAW mengikatkan tongkangnya yang Burak ke suatu tempat di Masjidil Aqsa dan ikatkan. Kenapa Rasulullah SAW mengikatkan Burak? Sedangkan Burak yang datang nak suruh Rasulullah SAW tunggang. Kenapa kena ikat? Kalau tak ikat aku lari. Kalau tak ikat aku lari kan? Jadi ikat. Tetap ada usaha zahir. Tetap ada usaha. Secara zahir ini ada usahanya. Ikat Burak dahulu di satu tempat di dalam Masjidil Aqsa. Kemudian Rasulullah SAW turun daripada Burak dan memasuki ruangnya Aqsa. Dan Burak itu dalam ruang Aqsa. Aqsa itu satu perimeter bagi jemaah. Aqsa itu bukan masjid Nabi sahaja, tidak. Aqsa itu bukan kubah Sakhra sahaja, tidak. Aqsa adalah satu peta. One whole perimeter is Aqsa. Luas pada jemaah. Di mana kita salat 2 rakaat mendapatkan pahala salat dalam Aqsa, bukan hanya dalam Masjid Nabi. Dalam Masjid Aqsa ada lebih kurang 7 buah masjid, tetapi 2 masjid yang berfungsi. Satu Masjid Nabi, satu Masjid Qubatul Sakhra. Saya pun menanyakan kepada orang-orang di situ, kenapa Masjid Qubatul Sakhra, Qubatul Sakhra ni tetap ada salat jamaah. Salat jemaah dahulu, kemudian masjid ini salat jemaah. Takut ni kalau tidak berfungsi masjid ini dirobohkan. Takut ni kalau tidak berfungsi masjid ini nanti dirobohkan. Jadi kita berfungsikanlah masjidnya. Tetap buat Sakhra pun melakukan salat jemaah, kemudian masjid ini melakukan salat jemaah kecuali pada hari Jumaat. Jadi khutbah Jumaat ada di masjid ini. Kemudian masuk Rasulullah SAW
dalam ruangan dengan para anbiya, di mana dikatakan 124,000 para anbiya semua hadir secara rohaniah, kecuali itu Nabi Isa alaihissalam dan dalam beberapa pendapat mengatakan Nabi Khidir alaihissalam. Nabi Isa alaihissalam datang dengan secara zahir dan para anbiya dari 124,000 Rasul dan anbiya semuanya datang ke situ. Berkumpul-kumpulnya seperti macam ada majlis yang kumpul-kumpul dengan para anbiya di sini, bertemu dengan abang-abangnya, bertemu dengan kakak-kakaknya, bertemu dengan moyang-moyangnya Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi Adam alaihissalam, bapak-bapaknya. Ini adalah obat barisan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk apa? Memanjakan selepas peristiwa yang telah berlaku kepada beliau. Bertemu dengan nenek moyangnya, kemudian Jibril alaihissalam melaungkan iqamah dan kemudian memerintahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk berhadapan dan melakukan menjadi imam. Dan di belakangnya itu jamaah 124,000 para rasul dan para nabi. Setelah selesai mereka pun glorify Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan subhanallah, subhanallah. Mereka saling memuji Allah Subhanahu wa taala, berkumpul memuji Allah Subhanahu wa taala. Tidak apa lagi, tidak berbal kosong. Bukan tanya semalam kau makan apa, bukan tanya lepas ni kita nak makan apa, tidak. Tak ada pertanyaan. Tapi menanya subhanallah, berzikir kepada Allah, ucap. Tetapi ada satu soalan yang Rasulullah SAW menanyakan kepada ulul azmi, iaitu Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi Daud, Nabi Isa. Ditanyakan kepada ulul azmi, dalam riwayat dikatakan ditanyakan kepada Nabi Sulaiman. Apakah yang ditanyakan soalannya? Wahai abang-abangku, adakah kamu mengetahui tentang ilmunya bila datangnya hari kiamat? Jadi banyak peristiwa atau riwayat yang Rasulullah SAW meriwayatkan tentang tanda-tandanya hari kiamat ini datangnya ini pada peristiwa Isra dan Mi'raj. Ditanyakan kepada Nabi Ibrahim AS, Nabi Ibrahim mengatakan, aku tidak mengetahui bila datangnya hari kiamat. Ditanyakan kepada Nabi Nuh AS, aku tidak mengetahui bila datangnya hari kiamat. Kemudian ditanyakan kepada Nabi Sulaiman AS, beliau pun mengatakan, aku tidak mengetahui bila datangnya hari kiamat. Kemudian ditanyakan kepada Nabi Isa AS. Nabi Isa AS mengatakan, aku tidak mengetahui tarikhnya, bila tarikhnya besar, bila dia nak datang tu, exactly bila. Tapi aku tahu dia ada tanda-tandanya. Sebab aku diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sekiranya kalau tanda-tandanya seperti ini itu ada, maka turunlah aku dalam bawah di bumi ya. Allah Subhanahu wa taala. Jadi tanda-tanda itu berikut. Tanda-tanda salah satu tandanya adalah keluarnya Ya'juj dan Ma'juj, Gog dan Magog, yang akan melakukan fasad, melakukan kemungkaran di bumi Allah Subhanahu wa taala. Kemudian banyak air itu akan habis. Kata the body of water, banyak air itu yang ada dari bawah. Wallahu a'lam. Kalau kita lihat sekarang tu keadaan orang kita lagi tahan air. Air ini adalah satu keuntungan bagi negara. Di bumi dia lebih tinggi, jadi dia dapat simpan lebih air. Itu pula kat Singapura reservoir nak kena takut air ini semua. Alhamdulillah ada new water. Datang ustaz-ustaz kita fikir apa hukum new water ni kita angkat untuk ni.
Cuma jadi air, masalah air. Kita nak tahu dulu pada air. Air sport bersih pun ada air, tak ada air macam mana lagi kita haus ke air dari bawah. Tak ada air boleh berlalu pada jemaah. Kemudian dia katakan, nanti aku tu akan turun dan aku tu akan, apabila aku melihat kepada, bila Dajjal tu lihat kepada aku dan aku lihat kepada dia, dia tu akan bergetar dan dia akan takut. Dan kemudian kematiannya itu akan serta-merta akan dihapuskan di dunia ini. Kemudian ada banyak orang-orang yang melakukan fasad, dan ada banyak orang-orang yang bukan Islam yang akan mati. Sehingga kan dunia yang Allah Subhanahu Wa Taala ni akan bau dengan bau yang busuk. Datangnya hujan lebat. Hujan lebat ini membersihkan badan-badannya yang busuk ini semua masuk ke laut. Ini Nabi Isa AS cerita kepada Rasulullah SAW. Datangnya hujan yang lebat, bersihkan badan-badan ini semua. Dan kalau ketika itu benar berlaku, ketahuilah dunia ini seperti wanita yang dah 9 bulan mengandung. Bila-bila masa saja boleh keluar anaknya, bila-bila masa saja boleh datangnya dia. Kemudian setelah melalui peristiwa yang sabar, sabar dalam isyak kita ni, kemudian melintasi langit, diikat dengan borak di situ. Borak masih ikat dekat situ. Malaikat Jibril alaihissalam mengangkat Rasulullah SAW naik kepada langit atas. Cara dia bagaimana? Wa kaifa bagaimana kita akan kita akan kita cannot register. We cannot register. Burak tak ikut saban lah. Burak tak ikut saban. Ikat. Burak tak naik atas. Dalam riwayat, dalam kitab Sayyid Muhammad bin Abi al-Maliki, dikatakan burak kita diikatkan di Masjid Al-Aqsa. Tak ikut naik ke atas. Ini dia Malaikat Jibril alaihissalam naik ke atas. Begitu dengan lebih laju daripada the speed of light, lebih jauh daripada perjalanan yang mana kita boleh lihat ataupun mana-mana manusia ataupun saintis pun pernah menjangkau. Tetapi semua ini berlaku sampai kepada hari ke-7, bertemu dengan Allah SWT, turun balik ke Aqsa, naik kembali Burak, pergi kepada Makkah. Semua ini berlaku dalam beberapa jam saja. Jadi nak masuk akal. Orang menjadi bingung ini, makin gila Rasul kita ni, makin gila Muhammad ni. Orang Makkah mengatakan, bagus, mari keluar, jangan cerita gila ni. Sehingga kan naik kepada atas, jumpa langit yang pertama, bertemu dengan Nabi Adam AS, diketuk Rasul dan Malaikat Jibril AS ketuk dalam pintunya langit pertama. Nabi Adam mengatakan, siapa di situ? Kata Jibril AS, kau bersama dengan siapa? Aku bersama dengan Muhammad. Adakah dia telah diutus? Telah diutus. Maka assalamualaikum ya Nabi Allah Muhammad, anakku Muhammad. Maka ada kata, wahai anakku Muhammad, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan dilihat sebelah kanan dengan Nabi Adam alaihissalam. Rasulullah tidak mengetahui Nabi Adam. Dilihat sebelah kanan dengan Nabi Adam, seseorang lagi itu melihat ramai, tersenyum Nabi Adam. Apabila lihat orang ramai anak-anak Adam itu masuk syurga. Kemudian lihat sebelah kiri, rasa sedih Nabi Adam. Kenapa sedih? Ramai juga anak-anak Adam yang masuk neraka. Ini peristiwa apabila bertemu dengan Nabi. Dan Rasul tanya kepada Jibril, wahai Jibril, siapakah itu? Itulah bapakmu Adam. Itulah bapakmu Adam. Kemudian
teruskan perjalanan kepada langit yang kedua. Knock on the door of the second sky. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa yang di situ? Itu adalah Jibril alaihissalam. Kau bersama dengan siapa? Seperti macam kita mengetahui, orang yang di dalam itu boleh melihat orang di luar itu. Seperti kalau rumah kita awal kan hole, we can see inside, we can see outside. Jadi bayang-bayang misalnya kita nampak orang kita tak dapat siapa. Seperti mengetahui, para dia itu mengetahui ada orang itu di luar sana. Dari kemudian siapa? Muhammad. Dari diutus sebelum. Dari diutus masuk dalam air abangku Muhammad. Termasuklah ke dalam bertemu dengan Nabi Isa alaihissalam, bertemu dengan Nabi Yahya alaihissalam. Dikatakan Rasulullah SAW mengatakan mereka mempunyai muka yang bersih, kata badannya tidak begitu besar, rambutnya begitu panjang. Dia kata sehingga kan lihat rambutnya itu yang macam basah-basah seperti baru habis ambil Wuduk. ambil wudu baru keluar dari kamar mandi. Kemudian lagi yang ketiga kita kena cepat sikit bahasa kita ni. Perjalanan cerita kita ni ada beberapa checkpoint kita nak sampai. Isyak pun checkpoint juga kita nak sampai. Kita masa ni amanah, kita tak boleh ambil masa orang. Dan pada lagi yang ketiga ketuknya sama peristiwanya. Kata kau bersama dengan siapa? Bersama dengan Muhammad. Kata Muhammad masuk dari utus Nabi Yusuf alaihissalam. Begitu tampan wajahnya dikatakan Rasulullah SAW. Kemudian diteruskan dengan peristiwanya. Dan kemudian kita ketuk kepada langit yang keempat. Kata siapa kata di situ? Muhammad. Okey, kita masuk. Bertemu dengan Nabi Idris alaihissalam. Kemudian berikan salam bersama dengan salam. Kemudian diteruskan perjalanan kepada langit yang kelima. Diketuk pintu langit kelima. Kau bersama dengan siapa? Wahai Jibril. Bersama dengan Muhammad. Dari diutus sebelum dari diutus sudah masuk. Maka masuklah kalian dalam dan bertemu dengan Nabi Harun alaihissalam. Nabi Harun ini makamnya di mana pada jemaah? Di Baqarah, di Jordan, di atas gunung yang tinggi. Tapi ada makam dari atas itu. Ajib. Saya tak pernah pergi dan lihat saja makam Nabi Harun alaihissalam. Kemudian Nabi Harun alaihissalam beri salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus perjalanan kepada langit yang keenam. Kemudian diketuk langit yang keenam dengan satu di situ Muhammad. Dengan diutus sebelum dan diutus buka pintu langit kata Nabi Musa alaihissalam dan bertemu dengan Nabi Musa alaihissalam dan mereka memberikan salam bersama dengan salam. Kemudian diteruskan perjalanannya dan bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihissalam di langit yang ketujuh. Sedangkan Nabi Ibrahim alaihissalam sandar di mana? Di Baitul Ma'mur. Salat imam dan Rasulullah SAW melaksanakan 2 rakaat di dalam Baitul Ma'mur sehingga para malaikat mengikut 70,000 para malaikat tiap-tiap hari akan masuk dan akan keluar, dan setiap malaikat yang keluar itu tidak masuk kembali daripada ke dalam Baitul Ma'mur, keluar dan keluar tiap-tiap hari 70,000 para malaikat. Baitul Ma'mur, ada Rasulullah SAW berada dalam Baitul Ma'mur dan Nabi Ibrahim AS sandah di tiang dari Baitul Ma'mur. Bila Nabi Ibrahim AS masjid di muka bumi Allah SWT, Allah SWT berikan masjid Baitul Ma'mur kepada Nabi Ibrahim AS di syurga Allah SWT langit yang ketujuh. Kemudian masuk ke Sidratul Muntaha. Jibril AS pun tunduk dan mengatakan di sini Rasulullah SAW melihat bagaimana bentuknya Jibril AS yang hakiki, besarnya, luasnya. Itu salah satu peristiwa yang Rasulullah SAW melihat bentuk besarnya Jibril AS
sampai kepada Sidratul Muntaha, Jibril pun sampai di sini sahaja yang aku boleh naik, wahai Muhammad. Selepas ini kau bersedia, langsung Rasulullah SAW bertemu dengan Sang Pencipta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila Rasulullah SAW masuk ke dalam tempat yang begitu tidak kita mengetahui, Rasulullah SAW menceritakan seperti melihatkan cahaya, langsung cahaya itu besar. Dan Rasulullah SAW menanyakan, adakah itu Rasul? Adakah itu Jibril? Adakah itu? Tidak. Ada suara mengatakan tidak. Langsung Rasulullah SAW mengatakan, siapakah itu? Itulah, dikatakan orang yang berpikir, orang yang sebenarnya ada orang-orang yang mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hatinya, dan hatinya ini tertakluk kepada masjid, dan dia mendapatkan keridhaan ibu dan ayah. 3 syaratnya. Yang Rasulullah SAW melihat satu cahaya di tempat yang agung ini dan hilang. Kata orang ini yang berfikir kepada Allah selalu, orang ini hatinya tertakluk dengan masjid, dan kemudian mendapatkan keridhaan ibu dan ayah. Orang yang baik berarti. Orang ini orang yang baik. Kemudian sujud Rasulullah SAW berhadapan dengan Sang Pencipta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dilihatnya cahaya sahaja, cahaya yang begitu cahaya. Apabila Rasulullah SAW itu melihat itu, tidak melihat seperti melihat, tapi melihat seperti beradab. Tidak melihat macam staring, tidak, tapi begitu tekun melihatnya, begitu sopan dan berakhlak, tidak jauh dan tidak dekat melihatnya, tetapi seperti melihat yang apa sahaja yang dihadapannya. Disitulah diterimanya wahyu 50 waktu. Salat diterima langsung daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala di Sidratul Muntaha, berhadapan dengan Allah. Rasulullah menerima perintah salat. Kemudian Rasulullah SAW turun. Ada beberapa ulama mengatakan turun langsung kepada Nabi Musa AS. Tetapi dalam kitab Muhammad bin Abi al-Maliki, beliau mengatakan turun kepada Nabi Ibrahim AS, kemudian turun kepada Nabi Musa AS. Tetapi Nabi Ibrahim tidak mengatakan apa-apa, langsung kepada Nabi Musa AS. Nabi Musa mengatakan, bagaimana apa yang dikatakan Allah, diberikan isyarat 50 waktu. Jangan, umat kamu tu bukan umat yang kuat. Umat kamu tu bukan umat yang boleh mengangkat tanggungjawab seperti ini. Hanya minta kekurangan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naik Rasulullah SAW sehingga kena riwayat mengatakan 5 waktu salat yang diperintahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi setiap salat itu mempunyai 10 ganjaran. Sehingga kan 5 waktu salat mempunyai 50 waktu ganjarannya. Ini bagaimana kita dalam keadaan kita dengan salat kita. Dalam satu peristiwa beliau melintasi ke Aqsa, Rasulullah SAW melihat orang yang kepala yang berkecai, kemudian diberikan kepala lagi, kemudian berkecai, hancur berkecai, kemudian diberikan kepalanya lagi sekali, kemudian berkecai. Rasulullah SAW menanyakan kepada Jibril AS, siapakah orang ini? Orang inilah yang kepalanya berat hendak melakukan ibadah salat 5 waktu. Our obligation prayer, but in fact his head is much heavier. He cannot raise his head from the pillow. Kata ini nanti akibatnya, ya, perjalanan ini bukan perjalanan yang zahir, perjalanan rahasia, penuh dengan rahasia. Ada Rasulullah SAW melihat dalam perjalanan orang yang mengangkat kayu, sedangkan kayu yang diangkatnya ini adalah berat. Dia tidak mampu mengangkatkannya.
Tetapi tetap tambah lagi kayu, tambah kayu lagi tambah. Tapi kayu yang ada dia tak boleh angkat. Rasulullah tanya kepada Jibril alaihissalam, siapakah orang ni? Orang ni apabila telah diberikan amanahnya itu dia tidak boleh melaksanakan dan membina amanah yang lain. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pulang kepada Masjidil Aqsa, kemudian balik kepada Makkah Mukarramah, menceritakannya kepada para sahabat, ditarik lidahnya oleh Sayyidatina Aisyah. Jangan nanti orang kata kau gila, jangan nanti orang apa-apakan engkau. Tidak, aku harus menyampaikannya juga. Sampai keluar juga Abu Jahal mempermainkan Rasulullah SAW sehingga ada para sahabat keluar tidak menjadi sahabat, kata, ya wahai Muhammad, aku kalau semua benda kau menceritakan itu aku mempercayai kau, tetapi ini dah sampai ke limit aku dah tak boleh percaya kau. Bagaimana kau boleh pergi kepada Masjid Al-Aqsa, sedangkan Masjid Al-Aqsa itu perjalanannya itu memakan masa 3 days 4 days to go to Masjid Al-Aqsa. But you say that you go to Masjid Al-Aqsa in that one night and you come back to Makkah, this is unlogical. Kemudian ditanyakan, so they tested the Prophet SAW. If you say wahai Muhammad, if you say that you go to Aqsa wahai Muhammad, tell me how many doors does Aqsa have? Tell me over here on the right hand side of the Aqsa, what's there on the right hand side of the Aqsa? Tell me over here, apa ada di sini, apa ada di situ. Rasulullah SAW diberikan gambaran di hadapannya. Ini adalah salah satu daripada tempat yang dimana Rasulullah SAW diberikan gambaran di hadapan vision. Kalau kita lihat cerita-cerita movie semua ada ambil daripada sini. Rasulullah SAW lihat vision. Di sini ada berapa, di sini ada apa, di sini berapa pintu yang Rasulullah kira di hadapannya. Dan salah satu peristiwa lain yang Rasulullah SAW dapat melihat di sini apabila peperangan Mu'tah. Dalam peperangan Mu'tah, para sahabat siapa ni? Abu Ja'far At-Tayyar dipancung tangan kirinya. Rasulullah SAW melihatkan di hadapan sekarang dengan berlaku ini saya berlaku ini sana. Dan ada beberapa peristiwa yang Rasulullah SAW melihat dengan mata dia di hadapan vision di hadapannya. Alhamdulillah pada jemaah rahmati Allah Subhanahu wa taala, peristiwa Isra dan Mi'raj ini peristiwa yang berhasil. Apa cerita di mana boleh ceritakan, tapi apakah dia boleh mengambil tempat alih di hati kita, menaikkan kerohanian kita. Ini yang kita nak ambil iktibar pada malam hari ini. Lebih-lebih lagi dalam keadaan solat kita. Ini para jemaah Allah. Kita sayang bagi hari ini kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala yang hari di mana engkau tidak menolak doa ya Allah. Kau bukakanlah pintu hati kami ya Allah. Amin. Sehingga kami dapat mengenalmu ya Allah. Amin. Kau melakukan, kau berikanlah kami taufik dan hidayah ya Allah. Amin. Sehingga kami dapat beribadah kepadamu ya Allah. Sehingga kami dapat merasakan kelazatan ibadah kepadamu ya Allah. Ya Allah ya Karim, ada banyak dosa-dosa aku ya Allah. Ampunilah dosa-dosaku ya Allah ya Karim, ada banyak tabiat aku ya Allah. Mengaku tabiat-tabiat kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Syarat kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala harus mengaku. Astagfirullah. Mengaku di hadapan Allah Subhanahu wa taala, bukan mengaku dengan manusia. Bukan tulis-tulis literasi kita nak kena mengaku bukan dengan Allah. Kita mengaku dengan Allah Subhanahu ya Allah, kita lemah ya Allah, jatuh kita ya Allah. Kalau waktu malam dia jatuh oleh kita ya Allah. Sehingga kita kalau bertemu dengan pagi, kita merasakan malam kita tidak beriman ya Allah. Ya Allah yang Karim, Kau berikanlah kami keimanan yang sempurna ya Allah. Kau berikan kebahagiaan dalam rumah tangga kami ya Allah. Kau berikan kebahagiaan dalam rumah kami ya Allah. Sehingga anak-anak kami semua menjadi anak-anak yang saleh ya Allah ya Karim, yang hanya mengingatimu ya Allah ya Karim.
InsyaAllah pada zaman rahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Ini lesson yang penting kita ambil mengenai salat kepada jemaah. Yang kedua, ini pesanan Ustaz Anwar kepada saya. Ustaz Fatah, jangan lupa bilang para jemaah semua, Allah Subhanahu Wa Taala itu bukan berada di langit. Allah Subhanahu Wa Taala mawjud bila makan. Allah Subhanahu Wa Taala itu wujud tanpa mempunyai tempat. Sehingga kalau Allah Subhanahu Wa Taala memajukan tempat, lepas ke atas, sebelum ke atas Allah, kita memberikan tempat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, lain makul, tidak masuk di akal. Bagaimana kalau sebelum adanya tempat, mana Allah Subhanahu Wa Taala? Datang persoalan. Jadi akidah ahli sunnah wal jamaah Asy'ariyah mengatakan Allah mawjud bila makan. InsyaAllah pada zaman Allah SWT, apa yang kita berikan sebagai nasihat ini, kita dapat memperoleh manfaat daripadanya. Terlebih dahulu saya Al-Faqih ini meminta maaf sekiranya terkasar-kasar, sekiranya terhabis waktu yang lebih panjang, sekiranya kurang adab saya kepada orang-orang yang tua saya di hadapan saya. Saya mohon menyusul sepuluh kali dan mohon maaf. Dan insyaAllah kita bertemu di waktu-waktu yang akan datang insyaAllah ta'ala. Kita akhiri dengan kita Ustaz untuk baca doa sikit insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. وصحبه أجمعين. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا ذنبا إلا غفرته ولا آمين ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان. آمين آمين. ربنا اغفر لنا وارحمنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. دعوك يا سبحان الله وتحيتك يا سلام. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Pada zaman Allah SWT, insyaAllah setelah kita menunaikan salat Isya, kita membaca istighfar insyaAllah ta'ala. Kita membaca istighfar insyaAllah kami barakah ya Allah. Saat ini kita membaca istighfar 100 kali. InsyaAllah kita akhiri dengan doa ini insyaAllah ta'ala. Kali 100 kali barakah 100 kali insyaAllah. Terima kasih.